penjualan data peribadi rakyat tidak selamat. Baru sahaja pelbagai pihak termasuk rakyat melahirkan kebimbangan tentang tindakan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menyerahkan pengendalian aplikasi MySejahtera kepada entiti swasta yang lokasi pejabat induknya di Singapura. Tiba-tiba rakyat dikejutkan dengan berita mengenai penjualan data peribadi rakyat Malaysia yang diambil daripada pangkalan data Jabatan Pendaftaran Negara JPN. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Polis Diraja Malaysia JSJK Bukit Aman, Datuk Muhammad Kamarudin Makdin berkata pihaknya turut menerima satu laporan berkaitan dakwaan tersebut. Siasatan sedang dilakukan bagi menentukan kesahihan dakwaan berkenaan dan polis memberi jaminan siasatan sewajarnya akan dilaksanakan bagi memastikan isu tersebut dapat ditangani segera, katanya dalam kenyataan lapor bernama. Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin menafikan dakwaan penjualan 22.5 juta data peribadi itu dari JPN. Beberapa laman sesawang teknologi antaranya amends.my, soyacincau.com dan loya.net melaporkan pihak yang mendakwa mempunyai butiran 22.5 juta rakyat Malaysia yang dicuri dari JPN merupakan kumpulan penggodam sama yang telah menjual butiran peribadi seramai 4 juta rakyat Malaysia di pasaran gelap pada tahun lalu. Antara butiran yang bocor ialah nombor kad pengenalan, nama, tarikh lahir, alamat rumah, jantina dan nombor telefon berdaftar milik mereka yang lahir antara tahun 1940 dan 2004. Kumpulan penggodam itu turut menyatakan lagi bahawa pangkalan data bersaiz 160 GB itu mahu dijualnya pada nilai $10,000 Amerika atau RM43,903 dalam wang Bitcoin menurut laporan. Sebelum itu, penjual sama dilaporkan menyiarkan tawaran untuk menjual pangkalan data yang didakwa mengandungi maklumat 802,259 rakyat Malaysia yang diperoleh daripada laman web Suruhanjaya Pilihan Raya SPR. Maknanya kegiatan ini berulang beberapa kali tanpa tindakan tuntas daripada pihak berkuasa untuk menanganinya. Sampai bila rakyat Malaysia harus dikepung dengan ketakutan bahawa bila-bila masa telefon anda akan berbunyi, kononnya panggilan daripada lembaga hasil dalam negeri atau pihak bank bahawa anda mempunyai cukai tertunggak sekian banyak atau hutang sekian banyak. Sampai bila gangguan kepada kedamaian hidup rakyat dan berterusan tanpa jaminan keselamatan. Skamer bermaharaja lela seolah-olah negara ini tidak ada pihak yang boleh membanteras kegiatan jahat mereka. Bernama juga memetik Hamzah sebagai berkata, semua individu yang terlibat dengan kegiatan penjualan data peribadi ini akan dipanggil bagi membantu siasatan dan hasil siasatan penuh akan dimaklumkan tidak lama lagi. Apa maksud Hamzah dengan kenyataan ini? Apakah penjual data peribadi seperti yang beliau nyatakan akan dipanggil itu sebenarnya sudah dikenal pasti? Adakah penyangak ini cuma akan dipanggil untuk membantu siasatan tetapi kini masih bebas untuk meneruskan kegiatan jahat mereka? Tidakkah kita mempunyai undang-undang untuk melindungi hak keselamatan data peribadi? PDRM meminta rakyat supaya tidak membuat spekulasi. Namun dengan data peribadi dikatakan dipegang oleh penyangak yang kemungkinan lebih berleluasa lagi dengan penyerahan MySejahtera kepada entiti swasta, bagaimana rakyat mampu untuk berdiam diri? Selagi isu ini tidak diselesaikan dan penyangak yang menjual data peribadi itu tidak dibawa ke muka pengadilan, selagi itu rakyat akan merasa diri mereka tidak selamat. Inikah namanya keluarga Malaysia. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.